Waktu mana kat bunga raya? Okey, duduk tempat awak. Awak tahu dah tempat awak marah cikgu letak macam mana? Okey, basuh tangan dulu. Basuh tangan tak? Hand sanitizer first. Buang. Macam kerja tu? Nuh buang sampah dulu. Oh, hujan ni lepas. Ah, cikgu berjaya dah tangkap. Siapa dia suka sorok kasut orang? Nama apa dia? Nama apa dia? Dennis? Daniel? Ya, siapa pakai spek? Pakai spek sekarang. Pakai spek, pakai spek. Dah nampak orang. Oh, memang lah. Patut sakit kepala lagi macam cikgu Ayu.